Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thalathatun qad haramallahu alaihimul jannah: mudminul khamr wal 'aqib ad-dayus alladhi yuqirru fi ahlihi al-qabas. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Terima kasih kepada tuan pengacara majlis, terima kasih kepada tuan imam dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid. Tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi ada di depan masjid, tadi ada orang Langkawi mai jumpa saya. Saya tanya, dah kahwin ke belum? Belum. Umur berapa? 27. Okey, saya kata macam budak 17 tahun. Kata budak bujang lagi, kata kerja lada. Mai singgah tengok. Tuan-tuan, seronok tengok dia. Pak saya bujang lagi. Pak saya apa yang saya seronok tengok dia? Sebab dia tak ada isteri lagi. Bila tak ada isteri, tanggungan, tanggungjawab taklah berat macam kita ni. Ada isteri. Tambah-tambah ada dua. Tiga pula. Empat pula. Ui, banyak. Bila ada isteri, mai anak pula. Kadang-kadang seorang je isteri dia. Nikah 5 tahun tak beranak, ada alasan nikah 2. Nikah nombor 2, setahun nikah dapat anak. Hak nombor 1 pun mengandung pula. Lah. Astagfirullahalazim, kata dia ustaz. Allah bagi rezeki sungguh, sallallahu akbar. Dapat hak nombor 2 tu, hak nombor 1 mengandung ustaz. Padahal 5-6 tahun kahwin tak ada. Jadi akak-akak yang mana dah menikah lama, tak ada anak juga, bagi lelaki menikah lain. InsyaAllah tahun depan dengan akak beranak. Saya cerita je lah. Anak ramai besar tanggungjawab. Isteri kita pun tanggungjawab. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'. Lelaki itu menguasai, lelaki itu menjadi pemimpin, lelaki itu menjadi orang yang protektor kepada isterinya. Ar-rijalu qawwam. Qawwam maknanya yang jaga, yang tengok, yang protek, yang betul-betul jaga isteri dia. Bukan setakat memimpin saja. Jaga, jangan sampai isteri itu dizalimi. Jangan sampai isteri itu dianiaya. Jangan sampai isteri tadi berbuat dosa. Jangan sampai isteri tadi tak makan, tak minum dan sebagainya. Itu makna al-qawwam, orang yang melindungi isteri dia. Abang-abang, kalau kita faham perkataan al-qawwam, takut kita nak nikah dua. Takut. Tapi bila saya tak apa nak faham, dia belasah tu. Nikah dua dulu, dia kata masalah lain ku fikirkan kemudian. Apa yang saya nak cakap pada malam ni? Yang saya nak cakap pada malam ni, yang Nabi sebut dalam hadis ni. Salasatun qad haramallahu alaihimul jannah. Tiga orang yang kata Nabi, Allah Ta'ala haramkan mereka ni masuk ke dalam syurga. Bila Allah kata, Nabi kata haram masuk syurga. Tak apa Ustaz, kami pergi sungai kita ni. Baik, kalau kita, kalau di dunia tuan-tuan, tak apa, di dunia kita ada pilihan. Tuan-tuan rasa-rasa tak kenal dengan masjid Sungai Layang ni, pi masjid Layang lahak-lahak, yoi pun masalah. Pi masjid Pekan, tak apa tuan-tuan, geduh apa. Orang tak bagi kita masuk pasaraya Gian, kita masuk pasaraya Raksasa pula, tak ada masalah apa. Orang tak bagi kita masuk TV, kita buat TV kita sendiri. Inilah nama dia dunia. Tapi kalau Allah tak bagi kita masuk syurga, kita nak pergi mana? Di sana bukan ada pilihan, melainkan dua, syurga neraka. Bila Allah kata, Nabi kata, tak boleh masuk syurga, jawapan dia neraka. Siapa dia yang Nabi kata takkan masuk syurga ni? Nombor satu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudminul khamr, orang yang mengekalkan minum arak. Sampai ke mati minum arak. Saya ni ustaz lama tak. Ustaz tua.
Saya duk tengok senarai kuliah maghrib, kuliah subuh tuan-tuan di masjid ni. Hak yang saya kenal lebih tua ni Datuk Toyib Azamuddin, Datuk Syekh Faisal, nah tu zaman saya punya orang. Hak lain-lain ni muda-muda aku tak kenal dah lah. Maknanya saya ni pun kena masuk skim pencin dah lah. Skim wajib saraan lah. Tua lah. Tak kenal dah Allah, ustaz-ustaz muda-muda lah, Allahu Akbar. Zaman saya tahun 90-an dulu tak ada lah. Tapi saya syukur tuan-tuan, banyak benda yang saya jumpa yang boleh jadi insaf pada diri saya. Pak saya tua hanya saya. Apa dia ustaz? Bapa dia ni kaki arak, sakit berbulan-bulan. Waktu nak mati tu tuan-tuan, bapak dia kata, wak mari arak, wak mari arak, wak mari arak, aku nak minum. Tak padan sakit, lemah, tak larak, duduk atas katil tu, minta arak. Ya anak ni tak gamak, duduk tengok, pak nak, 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 anak tak gamak, pergi kedai beli, beli suap-suap tuan-tuan, tuan-tuan, mati dengan arak tu. Lepas suap mati, lepas tu baru tanya saya, apa hukum ustaz? Tu saya tanya lah, apa doa dia sudah. Dah dikata dah ni, muda minul khamr, orang yang mengekalkan minum arak sampai kesudah dia tak taubat. Kalau dulu kita minum, lepas tu kita stop, kita taubat, tu lain cerita. Yang ni ni muda minul khamr ni kekal minum arak tuan-tuan sampai kesudah. Ah, sudah tuan-tuan oi. Daripada awal dia kerja tepi pantai sampai dia mati. Dalam motor tu, dalam raga tu, duk ada botol arak. Duk minum arak dengan Mak Saleh, duk mandi kat pantai. Tentang dia jadi beach boy. Pakai seluar pendek, hitam badan dia. Duk main panah. Kawan dengan orang Jepun, kawan dengan orang Jerman, kawan dengan orang Rusia, kawan dengan orang putih. Jadi orang putih lah. Sak minum arak ni, sak minum arak ni, balik-balik kerja, naik motor, accident. Muduk minul khamr, dia tak tobat tuan-tuan, maka dia kekal dalam neraka. Dia ni takkan masuk dalam syurga tuan-tuan. Satu. Kemudian kata Nabi, wal'aqu, wal'aq maknanya derhaka, wal'aqu liwalidain, orang yang derhaka pada mak bapak ni. Yang ni pun tak cium bau syurga ni, yang ni pun tak boleh masuk syurga ni. Siapa dia? Al'aqu liwalidain, orang yang lawan mak bapak. Yang ni lagi sepah tuan-tuan. Tu yang saya kata tadi, yang sepah banyak tu. Sebab kita jumpa. Ada yang imam. Imam. Bila baca khutbah terlupa rukun. Ittaqullah usikum wa iyaya bitaqullah faqad fazal muttaqun. Terlupa selawat, kena ulang balik. Dua minggu naik lagi, terlupa lagi. Lah, mereka tak bagi jadi khutbah. Ha, jadi imam rawatib sudah, imam harian, imam. Bila dah jadi imam, terlupa pula surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an. Ah, terlupa pula dah tuan-tuan. Oh, ihdinas siratal mustaqim. Ha, makmum subhanallah, ihdinas siratal mustaqim, subhanallah. Dia tak boleh ulang. Dia tak boleh nak sebut tuan-tuan. Lah orang tolak dah, tak boleh jadi imam dah. Mai dah masjid, mai. Mula-mula pakai baju, pakai kain plekat. Lah pakai kain plekat saja, baju tak pakai. Lah tak pakai apa. Ni cerita betul ni. Tahap nyanyuk dia, dia berak dan dia makan teik dia sendiri. Apa jadi? Puncak. Pak dia mati dulu ni. Dia sepak mak dia. Terajam perut mak dia. Pasal pembahagian pusaka dia tak puas hati. Sampai mak dia mati, dia tak minta maaf. Allah balas cash. Sebelum dia mati, satu-satunya dia antara dosa yang Allah balas sebelum mati ialah dosa derhaka pada mak bapak. Allah balas cash tuan-tuan. Ustaz tak ustaz, imam tak imam. Hang lawan mak hang ke dalam. Yang ketiga kata Nabi, wad dayus, yang takkan masuk syurga ni siapa? Dayus. Apa dia dayus? Dayus kata Nabi, yuqirru fi ahlihil khabath,
Orang yang tidak menghalang ahlinya daripada melakukan kejahatan, melakukan keburukan, daripada ahlinya melakukan dosa. Suami dia tak kisah. Ahli dia siapa? Isteri, anak-anak dia, ataupun yang rapat dengan dia. Itu yang saya kata tadi. Saya tengok abang tadi, umur 27 tahun, tak kahwin. Muka ceria. Tak ada masalah apa. Isteri tak ada, anak tak ada. Dia fikir apa? Dia fikir duduk lada. Kerja duduk Langkawi, kerja lada. Yang kita ni tuan-tuan, Allahu Akbar. Subhanallah. Cabaran dia mari kepada kita. Sebab tu saya pilih tajuk malam ni, Dayus. Sebab Allah sebut dalam Quran, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah ahli, jagalah diri kamu dan ahli kamu daripada api neraka. Baik, Allah kata, Qu, jaga anfusakum, diri kamu. Mana? Hujung kepala ni, hujung rambut ni, sampai hujung kaki tu, tu nama diri. Allah kata, daripada hujung kepala hang ni, hujung rambut hang, sampai hujung kaki hang, jangan disentuh api neraka. Jaga sungguh. Bila sebut tentang rambut, jaga. Sebab rambut ni boleh punca bawa dosa. Yang piduk warna rambut perang, kuning, merah, menyala, jadi balon ayam. Wuduk tak sampai apa, tak sampai pi ambil cat, pi bubuh pula. Pi buah pula rambut, trojan pula, cat pula. Ha, mandi junuk lagu mana? Saya kata, saya semayang tak, eh? Memanglah, hang semayang, hang duduk belakang orang, hang rukuk kena punggung orang. Rambut jenis panjang. Yang ni saya jumpa di Johor, tuan. Rambut panjang-panjang ni. Pakai besi-besi dia macam Undertaker. Oh, siku kita luka. Dari mana dia kata, semalam kami ada gig-gig apa nak sebut, tak erti, GIG menatang apa tak? Dengan rambut warna-warni ni. Allahuakbar. Saya berhenti nyimbang ada pom-pom-pom-pom-pom-pom-pom-pom. Dah, aku nak balik lah. Fikir sendirilah apa saya cakap. 2 tahun lepas tu, saya pergi ceramah, rela tu duduk berlari ikut saya. Saya keluar naik kereta, dia duduk berlari. Saya kata, abang tak payah lari lah. Saya bukan orang besar. Dah saja nak jaga ustaz kot orang. Tak payah lah, saya kan orang besar payah pergi. Dah lah. Saya nak tengok ustaz cam tak saya? Mana saya cam ramai kan? Tambah jantan lagi tak cam. Kalau nak darah insyaAllah saya kata. Ustaz ingat tak hari itu ustaz ada pergi basuh budak-budak mak ping, mak pang apa semua ni? Saya kata saya ingat lagi. Saya lah. Ula jadi rela dah. Jadi rela dah saya. Rela menanti. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang saya hormati. Belum masuk lagi tuan-tuan, rambut menyerupai orang bukan Islam. Dia mai kepala ni pula, subhanallah. Tuan-tuan buka dalam surah yang tuan-tuan duk baca, Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah, nasiyatin kadzibatin khati'ah. Yang ni kita dah hafal. Banyak kita dah hafal surah tapi tak apa nak faham. Surah hak duk ingat di mulut tapi tak apa nak faham. Bila duk ingat di mulut, kita teringat Haji Bakhil. Kan Haji Bakhil dia nak ngorak Cikgu Murni tu. Kan? Ya, kalau Cikgu Murni nak kahwin, saya ada kawan. Orangnya bayar-bayar saya lah, kata dia. Umurnya bayar-bayar saya lah, Tuan Cikgu Murni. Siapa namanya Tuan Haji? Namanya Akil kah? Sakil kah? Lupalah pula saya. Selalu namanya di bibir saja. Malam ni lupa, kata dia. Ah, nampak Haji Bakhil sebut. Selalunya namanya di bibir saja, tapi lupa. Tuan-tuan, surah Al-Alaq tadi di bibir kita, lupa. Lagi, apa lagi surah yang di bibir kita? Oh, banyak tuan-tuan. Subbihisma rabbikal a'la. Oh, surah Al-A'la di bibir saja. Apa dia ustaz? Allah Ta'ala sebut, qad aflaha man tazakka.
wa dzakara asma rabbi fa shalla. Allah sebut dalam surah tu, simple surah dia. Berjayalah orang yang membersihkan dan orang yang menyebut nama Tuhannya dan orang yang sembahyang. Simple tuan-tuan. Tak faham kita tahu? Orang yang berjaya ni siapa? Orang yang bersih. Bersih apa? Yang membersihkan daripada sifat syirik pada Allah. Hati dia bersih daripada kekotoran syirik. Orang ni berjaya. Puluah makna tazakka ni tuan-tuan. Bersih diri boleh, bayar zakat boleh, bersih jasmani boleh, bersih dalaman dia boleh. Orang yang berjaya ialah orang bersih. Alhamdulillah, masjid tuan-tuan bersih. Alhamdulillah. Masuk tandas dia bersih. Saya tak payah bawa muzik 70-an. Bila nak buka pintu tandas tu, muzik 70-an. Teng, teng, teng. Ha, itu mengerikan. Buka-buka Allah tak jadi keluar. Tak jadi masuk keluar balik. Yang ni tuan-tuan lapang masuk. Alhamdulillah. Cuma selak tak ada. Tunggu. Kena pergi selak kayu tu pula. Tak mana orang kaya ni ganti pintu baru. Kesian tuan-tuan. Nasib baik ada juga hak selak lagu tu. Paku lebih tu. Jenis yang tak ada selak. Oi, selok dalam tu. Abang-abang, saya bagi petua kalau tandas tak ada selak. Apa dia? Kain pelikat. Buka, sangkut ke atas. Maknanya orang tahu. Ada orang dalam tu. Jenis hak jahat, awak lari kain pelikat. Oi, duduk menjerit dalam tu. Ha, subhanallah tuan-tuan. Oi, bersih masjid tuan-tuan ni bagus. Jadi kita hak mai ni pun bila dah bersih, tolong bersihkan, jangan jadi syirik pada Allah. Yang kedua, siapa orang yang berjaya? Wa dzakara asma rabbi. Orang yang selalu sebut nama Tuhan dia. Siapa nama Tuhan kita? Siapa nama Tuhan kita? Allah. So what? So what? Sebab ada orang kata tak ada faedah sebut Allah, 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 Allah. Tak ada makna. Suruh dia baca surah Al-A'la tadi. Allah kata sebut nama dia. Mai ustaz zaman sekarang tak ada makna sebut nama Allah. Apa sebut Allah, Allah, Allah? Itu kata kat dia itu batuk tu. Sebutlah nama Allah. Firman Tuhan. Yang keduanya ialah fasalla, orang yang sembahyang. Nak berjaya kena sembahyang. Jadi tuan-tuan, macam mana nak bagi anak kita berjaya? Kita kena sembahyang dan anak kena sembahyang. Kita sebagai suami suruh isteri sembahyang, suruh anak kita sembahyang. Berjaya sebab dalam Al-Quran sebut tu. Wa'mur ahlaka bis-salah. Suruhlah keluarga kamu sembahyang. Dan sabarlah mengerjakannya. Suruh keluarga kamu sembahyang dan tolong sabar. Baik, balik kepada tadi kepala tadi. Allah kata dalam Quran, kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiyah. Kalau kamu tak berhenti buat kejahatan, nanti aku campak ubun-ubun kamu. Nasiyah maknanya ubun-ubun. Maknanya tuan-tuan, ubun-ubun ni punca kita masuk neraka juga. Sebab tu Allah kata jaga diri hang. Sebab apa ubun-ubun ni punca masuk neraka? Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Itulah ubun-ubun yang jenis bohong, itulah ubun-ubun yang kepala otak dia duk buat benda-benda yang salah. Punca pemikiran ni bermula daripada ubun-ubun. Tuan-tuan, ni bila tuan-tuan rasa silap, tuan-tuan rasa menyesal, tang mana tuan-tuan tepuk? Allah. Silap betul. Nampak? Ada tuan-tuan pergi tepuk tempat lain. Pergi tumbuk dinding, silap betul lah. Patah tangan, memang silap sungguh. Kita kalau ada masalah lagu ni, duk fikir, duk tengok TV, dai tah dai, dia apa nama tangan tah dai. Dia bukan tengok TV, dia duk fikir apa aku nak buat. Kadang-kadang dia fikir, dia tengok
boleh lagi tok ni. Dia kata macam tu, dia tengok boleh lagi tok ni. Boleh apa? Dia rogoh tok tu 85 tahun tu. Lah ganas sungguh. Ha ni nafsu apa? Umur 80 ni tak ada main malam ni, hak 85 ni kalau ada pun 2 3 orang. Nak turun tangga pun tak larat, tu pun kena rogol mak ngah. Jadi tok ngah jangan duk perasan tak ada siapa nak kat aku, dah lah aku tak larat nak lah. Lagi senang kalau tak larat. Melawan mopa pun tak lah. Tok tak melawan ke masa dia rogol tok? Mula-mula melawan kau, lama-lama biarlah. Ah sudah entah. Tok jenis apa pula dah. Yang duk berfikiran jahat ni letak di mana? Kita duk fikir jahat ni duk tang mana mai? Tang ubun-ubun, kata Allah. Sebab tu kata Allah, aku tarik ubun-ubun dia. Wui, tang ubun-ubun boleh dapat dosa. Mai turun tang mata pula ni. Yang ni lagi banyaklah tuan-tuan. Oi, mai hidung sampai ke kaki, kata Allah, jangan biar pun satu anggota kamu disentuh neraka. Mai nombor dua ayat tadi dia kata apa? Bukan setakat tolong jaga diri hang, tolong jaga ahli hang. Siapa ahli kita? Pertama, isteri kita. Jangan biarkan isteri kita disentuh neraka. Bila isteri kita nak pi pekanak, dia pakai baju kurung. Pakai-pakai baju kurung, naik motor kita lah, Y3 suku. Nek nampak betih. Sayang, turun balik. Pi pakai seluar. Seluar panjang. Seluar panjang apa pula tu nampak betih tak elok. Sagi orang tengok ambul lah. Tak ada siapa kata nak tengok lah. Kan masalah tu, rupa 85 pun kena tambah hang kata. Ha, baru 35. 50 tahun jauh. Pi masuk, pi pakai seluar panjang. Lepas tu pakai baju kurung. Selak pun tak apalah, dah ada seluar banyak. Mana nak ada seluar banyak apa? Tak ada lah, ha? Basah malah hujan. Seluar jeruk abang ada, pimpin seluar jeruk. Seluar jeruk tu ada. Seluar jeruk apa? Gatai kat jantan punya kat seluar tu. Agaklah tu pakai seluar jin. Pakai seluar jin apa? Tak mau lah. Ha? Seluar jin tahun 70-an kembang di bawah malu korang. Ha? Kalau itu jangan ikut nak duduk rumah, abang seorang beli. Ha, nak ikut ke tak mau ikut kopi pekan eh? No lah, dua arak dia beli bawang, beli sekilo, setengah kilo tak boleh makan. Kalau gitu tutup aurat. Dah kemarin dulu pi elok abang tak tegur apa pun. Semalam Ustaz Kazim tegur abang lah. Oh sudah tuan-tuan. Ni kesan kuliah malam tadi dia ni. Sampai tahap lagu tu, abang-abang punya tanggungjawab jaga isteri abang jangan dapat dosa dan membolehkan dia masuk neraka daripada betih dia saja. Belum bahagian lain lagi. Kita balik-balik pada kebun tengok-tengok isteri kita duduk kemban sidai kain. Masuk. Kemban jiran nampak tu. Jiran tu abang oi, Pak Mat tu dia bukannya nampak rabun. Kalau dia rabun takkan dia duduk sebelah pagar hang, duduk tengok hang. Dia dalam bak lain dia rabun, dalam bak hak tu dia terang. Oi, kadang-kadang abang-abang bila hujan nak turun, isteri ni ambil kentola ya. Berkemban, ambil kentola je lari. Hai, kenapa? Hujan abang oi kent tak angkat. Duduk dia diam, abang angkat. Itulah suami. Isteri kita ni tuan-tuan oi, susah duk bagi buat kerja yang membolehkan dia dapat dosa. Sian dekat isteri kita. Yang kedua, siapa dia ahli? Anak kita. Yang cukup umur lah. Ini baru 2 tahun. Pakai tudung lah budak tu. 2 tahun ni tuan-tuan jalan merebah Sabang lah selalu. 2 tahun ni tuan-tuan woy, beringut. Saya tengok tadi dalam Facebook apa nama tau, satu pak dia duk bagi makan dedak ke pelet ke apa ke dekat lembu. Anak dia duk tengok lembu tu makan. Bila lembu tu angkat kepala, dia ambil pelet dia makan pula. Tu nama budak. Pasal dia tak tahu antara nasi dengan dedak.
Tiba-tiba akak-akak suruh pakai tudung Islamik. Tu tak tak kena. Dia kecil lagi, biarlah dia pakai. Nanti dia besar sikit lagi, ha, suruh dia pakai tudung. Kadang-kadang umur budak tu 6 tahun, kita paksa puasa. Adik, besok puasa tau. Puasa Ramadan eh. Allah suka orang yang berpuasa. Dia buka, dia bangkit sok tuan-tuan, kejut anak lah. Mai pukul 10 pagi lapar budak tu. Mak, lapar. Nak susu. Sabar, kita puasa. Lapar. Sabar lagi, 8 jam lagi nak. Sabar. Ha? Mai 3 petang mati budak tuan-tuan. Hak tak suruh kita, suruh. Hak suruh kita, tak suruh. Anak dara kita umur berapa? 16 tahun. Nak pergi mana ni? Tengok wayang Mat Kilau. Hampir tengok dengan siapa? Dengan kawan-kawan sekolah. Laki ke perempuan? Campur. Kalau campur, pak tak pergi. Tak mahu pak tak boleh. Tambah pula anak dara kita pula bertunang. Anak pergi mana? Tengok wayang dengan siapa? Zul. Nama Zul. Orang Kedah Zul. Zul ni nak jalan-jalan lah. Nak pergi tengok wayang dengan Zul. Tak boleh. Apak ni, ni mesti ceramah Ustaz Kazim kemarin. Tak boleh hampakan menikah lagi. Nak tengok sekali, nikah lah. Ni korang dah kata bulan 12, ni baru bulan 9. Kalau gitu, pak ikut sekali. Zul duduk sebelah pak, hang duduk sebelah pak. Kalau Zul nak rabah, rabah pak. Tak apa. Ni kita punya tanggungjawab ni tuan-tuan oi. Allah kata jaga isteri hang, jaga anak hang daripada api neraka. Tanggungjawab kita. Supaya kita ni tak terjatuh kepada dayus. Saya pergi ceramah dekat sekolah menengah. Cikgu sekolah, dia moderator. Moderator tu cikgu dia. Okey, kita buka soalan kepada pelajar-pelajar. Jadi kalau kamu semua ada soalan pada ustaz, sila kemukakan. Ha, tak nak angkat tangan, tulis surat. Satu hero bangun. Ustaz, soalan. Kawan-kawan saya mengatakan saya dayus. Oh, iya ke? Sebab? Sebab saya tak ada girlfriend. Jadi, apa pendapat ustaz? Adakah saya dayus? Bagi tahu kat kawan-kawan, apa bodoh? Dayus ni bagi suami. Yang tak menikah lagi, dayus kejadah apa? Dia faham kalau dia tak ada girlfriend, tu dayus. Hang dayus. Dia kata lima tak ada markah, dayus. Dayus kejadah apa? Oh, tu bukan dayus tak? Bukan. Dayus ni untuk kita suami. Yang ada isteri, yang ada anak, yang tak cemburu dengan isteri dan anak-anak dia. Apa makna tak cemburu? Tak kisah isteri dia dilihat aurat oleh orang lain. Tak kisah, tak ada perasaan cemburu. Tu dayus. Berapa banyak tuan-tuan yang ada isteri, isteri jadi pelakon. Jadi pelakon, berlakon dengan satu laki-laki duduk atas katil sekali. Yang suami dia berlakon ni duduk buat-buat baca buku. Dia pula duduk sikat rambut kat mari solat. Pakai bedak sejuk dalam drama. Tu nama dia dayus. Tak boleh. Dahlah tak tutup aurat, hang biarkan pula isteri hang pi tidur. Ustaz faham tak? Dia berlakon, faham? Tapi haram. Tak, ustaz faham tak? Dia berlakon, faham? Tapi haram. Tak, ustaz faham tak? Saya faham, hang yang tak faham. Dia menjiwai watak ustaz. Walaupun dia menjiwai watak, tapi benda tu berlaku betul. Walaupun dia hanya menjiwai, tak boleh. Sebab tu saya kata tadi, saya ni ustaz tua. Saya jumpa benda yang macam-macam. Saya jumpa kan, satu suami tak kerja apa. Kerja dia ialah menghantar isteri dia pergi ke tempat kerja. Dan mengambil isteri dia dari tempat kerja. Dia hantar pukul 6 petang, dia ambil pukul 1 pagi. Kerja apa ustaz? GRO. GRO tuan-tuan dia hantar.
Yang ni saya jumpa. Yang tu biasa sangat tu, GRO. Hak lagi luar biasa tuan-tuan. Isteri ni main jumpa saya, dia kata, "Ustaz, suami dia buat balik jantan, satu malam tiga orang suruh layan. Dia jual isteri dia jadi pelacur." Ni saya tak bohong tuan-tuan, saya cerita dalam masjid. Saya kata, "Kau pergi pejabat agama, report polis semua, minta cerai." Dakwa suami ni jahat. Saya tak larat dah ustaz, saya malu, saya takut semuanya dah. Allah Ta'ala bagi nikah bukannya untuk buat macam nikah. Kau sayang ke tak sayang, minta cerai, report jahat punya jantan ni, boya darat, boya tembaga, semua boya dia ni. Makan daripada hasil tak elok, dia suruh isteri dia buat. Tuan-tuan boleh bayang kalau dia buat balik. Bukan setakat orang kita tuan-tuan. Nu, aduk tanya merah hijau pun buat balik. Merah kah? Hijau kah? Pun dia buat balik. Nu, aduk gede-gede-gede-gede-gede. Itu pun dia buat balik. Kesian dekat isteri dia. Jenis apa ni tuan-tuan ni? Ni nama dia Dayus. Dia tak ada perasaan cemburu bila tengok isteri dia. Nombor satu, mendedahkan aurat. Dia tak ada perasaan cemburu bila tengok isteri dia buat maksiat. Dia tak ada perasaan. Dia tak ada perasaan cemburu bila orang lain boleh berseronok dengan isteri dia. Dia tak ada perasaan cemburu bila jantan lain bawa isteri dia berjalan. Dia tak ada perasaan. Dia tak ada perasaan cemburu bila orang lain main dalam rumah dia tanpa keizinan daripada dia, lepak dalam rumah dia bermesra dengan isteri dia. Yang dikatakan Dayus tu ialah tak kisah anak dara dia berjalan ikut jantan lain atas alasan tunang bakal menikah, bakal tunang. Lagi manis bahasa dia, budak zaman sekarang tak kita pun tak. Kalau kita duduk sekat payah juga buat-buat gelak sambil cakap gelak. Dah-dah ni cakap nak gila lari payah tak, tak tahu lah kita. Siapa hang ni duduk gelak-gelak? Siapa anak hang naik motor RX-Z dengan jantan pun duduk biar? Isteri kita ni tukang bancuh buah, buat jus. Orang bakal duduk gambar pegang dengan isteri kita, bangga pula keluar dalam TikTok apa semua ni. Itulah nama dia Dayus. Oi tuan-tuan, oi, kalau rasa nak masuk syurga, jaga benda ni. Ni tanggungjawab kita. Berat tanggungjawab kita ni suami. Nampak sangat ustaz macam nak kongkong kami orang perempuan. Tak lah, nak jaga keselamatan makcik oi. Abang-abang kalau pergi pasar malam lepas ni, pasar Ramadan ke tahun depan, tahun ni lah, tahun depan apa pasar Ramadan, suruh isteri duduk diam-diam. Biar hero ni pi. Abang ni sepupu Mak Kilau, hang duduk diam-diam. Ni abang-abang sepupu Mak Kilau tapi duduk dalam kereta, isteri bertarung tu pi cari ayam percik. Isteri kita pilah cari laksa, laksam kuah lemak, bawa 10 bungkus ni. Hoi hoi ya hoi, berat ni. Orang lalu, orang pegang kita, orang pegang isteri kita, orang raba punggung dia. Tuan-tuan duduk dalam kereta, alasan parking tak ada. Tak ada parking mama, ada kacau ni. Kalau tinggal kena kena saman pula ni. Tak apalah mama lah pergi beli, abang tunggu dalam kereta. Dia pun standar kereta kursi dia, pesan dengar radio klasik nasional. Isteri dia lah pergi duduk beli. Ha ni lelaki jenis apa? Mama duduk sini, abang beli semua. Cakap je nak apa. Ayam percik, daging masak merah, nasi biryani sudah. Okey. Sepantas kilat abang pulang. Kan selamat bangganya. Oh, ya Allah dapat suami ya Allah. Pilihan yang tepat. Suami ni pergi beli ni pilihan tempat. 10 minit patah balik. Abang, oh, kita berdua ya, ya, abang beli banyak pasal apa ya Allah. Ayam percik mana? Allah, saya abang lupa. Silap pula aku pilih dia ni, lelaki aku bodoh umurnya. La ilaha illallah. Abang-abang, oi, janganlah jadi Dayus. Orang lain boleh hantar isteri kita naik motor, kita tolong buka pintu gate.
tiap-tiap hari tumpang naik motor. Tak ada perasaan lah ustaz. Dia tu pakcik jaga tempat isteri saya kerja, umur nak pencin dah. Isteri saya 28, dia pula dah 58, nak pencin sangat-sangat dah. Ustaz tak ada perasaan apa lah. Dia bagi tahu kat isteri saya, dia pun tak ada nafsu apa dah. Dia ni apa nama, diabetes. Oh, berat lah. Dia kata tak buat apa lah, tengok saja. Jadi abang jangan takut abang, oi. Dia tak ada nafsu apa abang, oi. Nafsu tak nafsu. Walaupun dia diabetes ke, kencing manis ke, dah tak berdaya maju ke, tak boleh. Nak naik motor ZX5 dengan dia. Dia kata kat laki kita ni, dia kata lah, beritahu kat laki hang, aku ni tak ada apa dah, dia kata. Hang tengokkan langsir meja tu, sapra tu, macam tu lah. Tak ke sapra tu, terjuntai lagu tu, angkat jatuh lagu tu lah, hang tu sedut gaduh. Angkat tak naik-naik dah pun, tak boleh. Hang ke langsir ke, hang ke cadak ke apa ke, juntai kain ke apa ke, tak mau. Ni hukum tuan-tuan tu. Lagi, yang membiarkan orang menikmati suara isteri kita. Yang mana suara itu menimbulkan keseronokan, kesyahduan, menimbulkan kegairahan kepada orang lain. Tapi kalau isteri kita cikgu, yang tu tak apa. Jarang orang gairah dengan suara cikgu sekolah. Garam tak? Aiman, buku mah? Tak tahu kalau tonton steam, ya Allah, steam kan? Jarang tak? Awak ni melawan cikgu ya, melawan cikgu ya. Oh, tu cikgu sekolah tuan-tuan. Oi. Kalau tuan-tuan gairah tu tak tahulah jenis apa ni. Nu, hak makcik duk menega buah tu. Yang tu pun suara dia tak apa dia menega. Makcik ni berapa ringgit ni? Hang buta ke? RM3.10 buta ke? Oh, garahnya makcik. Oi. Tak ada siapa yang gairah makcik. Suara makcik gairah makcik. Oi. Melainkan kalau suara tu dia bagi bagi cantik, ha, lain lah makcik. Amboi makcik apa baru 50 baru sudah nah? Ha? Kok ah, kok kan mana makcik ya nak apa dek ni buah ni berapa kak? RM3.10 tapi untuk adik RM4.10. Ha, yang tu sungguh kan? Hang tu sudah menegah habis aku menegah. Yang tu betul. Yang tu suara orang duduk menega, suara orang duduk cakap cikgu sekolah apa semua tu tak apa. Ni suara yang dicantikkan. Isteri kita masuk karaoke sana, isteri kita masuk pertandingan, ha ni kena jaga ni. Zaman sekarang ni zaman orang duduk kenduri kahwin buat karaoke. Hak duduk bergelek ni tak kira tau, pakai baju kurung lah, kebaya lah, hak jubah pun ada. Duduk tergelek tu, rumah kenduri kahwin tu. Kita suami dia. Tu bini hang, Aliman. Dia. Dia lah pergi kenduri kahwin cari kerokil. Bagus kau dia. Gelak lagi. Hang kalau buat lagi ni, kenduri rumah marah dolar minggu depan ni kan duduk pergi. Amboi. Dah abang takkan tak tahu cik suka menyanyi. Kalau gitu, tuan-tuan ambil satu rumah, tuan-tuan satu bilik tu, pi ambil hat bekas telok tu, bubuh kat dinding. Pi buat studio. Pelekat kat dinding bekas telok tu belilah supermarket mana melambak tu. Boh gam. Boh dia keroki situ. Hang nyanyi melalak sini. Tapi hang bila boh tu dia kedap bunyi, dia tak dengar suara orang sebelah, orang tak dengar. Tak apa. Untuk kita. Kita dengan isteri kita buat studio dalam rumah. Orang lain tak dengar, jiran tak dengar, kita menyanyi. Duduk dengan isteri kita menyanyi lagu Air Tenang Wajah di Air Tenang Cahaya Bulan. Bila aku terpandang wajah Puan Nan Girang. Duduk orang tak apa. Ni depan orang ramai. Duduk tergedek masuk pula dalam TikTok. Dengan isteri kita ketat ikut punggung, ikut badan. Duh, menari ni gede-gede ni. Abang tak bagi macam ni, ni haram ni. Dengan ketat apa semua ni, haram ni. Kena cakap. Ada isteri yang jual produk, duk gelek punggung.
Ada isteri yang duk jual barang dalam TikTok pakai baju t-shirt saja, singlet saja. Allah, kita ni balik pada masjid, duk tengoklah TikTok, isteri kat sebelah, keluar gambar. Allah, astagfirullahalazim. Apa nak jadi orang sekarang ni, ya Allah. Baru Ustaz Kazim cakap kemarin ni, dosa ni. Cepat skrol naik ke atas. Masa tu isteri sebelah. Isteri pergi ke dapur, dia cari balik, tak mana tau. Oh, sudah bukan orang sini lah. Di Afrika ni tuan-tuan ni. Orang sini insyaAllah tak ada apa. Tak. Dan jadi kegilaan pula zaman sekarang ni, bila pasangan menikah, dia buka tudung satu persatu. Dia buka, apa nama tu, hanek tak kepala. Buat live. Siang nikah, buat live. Buka jarum sini, buka. Sekali lagi buka pin, buka pin. Hang tak malu ke hang bukakan tudung isteri hang ditonton pada orang lain? Awal-awal menikah, first day dayus lah, bayangkan. Nama apa tau, unboxing ke, apa nama tau. Hari ni orang dah buat tak? Dia nak cari konten. Dan isteri pun duduk diam, tersenyik. Ustaz, macam anak saya, dia kahwin lah. Jadi menantu saya lah yang duk buat live buka tu. Jadi saya tahu apa nama anak dengan menantu duk buat live kan. Jadi saya sebagai bapa, Ustaz, nak buat apa? Pi sepak buat apa? Kan? Duk biar sepak. Tak, bukan masa tu kita dah serah anak kita pada dia kan. Jadi tanggungjawab laki dia, kita apa? Selagi mana hang tu pak, dia tu anak, dia tu menantu, hang tanggungjawab. Mana ada ayat dalam Quran ni, ku anfusakum wa ahlikum nara, melainkan bila dia dah nikah. Tak ada. So kata anak, hang tu anak aku. Aku bagi menikah hang dengan dia, suruh hang jaga dia. Bukan suruh hang buat lagu ni. Daripada kecil aku tutup aurat dia. Bila dapatkan hang, hang buka pula lah. Oh, inilah nama dia. Pak mentua. Ini kan sporting sangat. Tak bayang tak eh. Abang tak tegak. Saya masa tu dengan isteri saya duduk dalam bilik, duduk tengok lah handphone tu, TikTok apa tu. Tu tak tegak. Masa tu sibuk duduk buka sampul, duduk kira malam ke pinggan lepak kan. Dia duduk kira sampul, duduk salam seluk tu, lebih daripada anak dia duduk buka tu dalam tudung tu, dalam bilik pengantin. Ketuk pintu dia. Ni buat apa ni? Hantar tak benda ni dosa? Kena cakap tuan-tuan. Kena cakap. Dia tu ahli kita. Anak kita ni laki-laki, pi menikah dengan satu menantu kita, balik Sungai Petani ni pakai skirt. Spek hitam ni duduk atas kepala. Mana bini ha? Ada dalam kereta ya. Dua apa? Angkat beg. Panggil lah masuk, orang tak masuk. Angkat beg pakai skirt. Singlet. Astagfirullahalazim. Cepat masuk, cepat. Orang nampak haram. Duk atas kusyen tu. Pasal apa pakai macam ni? Haram. Biasalah bapak, kita orang KL. Kalau hang dekat KL, hang boleh buat macam-macam. Kena cakap tuan-tuan, walaupun anak kita misal melenting macam Sajin Senin. Misal anak kita melenting, ada misal anak kita tutup mulut tak nampak apa. Dia tetap anak kita. Hanya jangan duk melenting misal depan aku. Beri turun misal hang. Hanya dengan dukung ajar. Aku ni pak. Ha? Aku tak nak jadi satu bapak yang dayus. Jaga-jaga tuan-tuan. Sebab hari ni orang tak kisah dan dia berbangga. Anak dia buat dosa, anak dia tak kisah, dia buat dia seronok tuan-tuan. Sebab ini Nabi SAW, dia sebut kepada kita dalam satu hadis. لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَزِرَاعًا بِزِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَقَلُوا فِي جُهْرِ طَبٍ لَتَبَعْتُمُوهُمْ قُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قَالَ فَمَنْ kata Nabi SAW, لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ kamu akan mengikut jejak langkah orang daripada kamu sejengkai demi sejengkai, sehasta demi sehasta. Sehinggalah kalau mereka masuk dalam lubang biawak sekalipun, kamu akan masuk. Maka sahabat bertanya pada Rasulullah,
adakah Yahudi dan Nasara ya, ya Rasulullah? Qala faman, kata Nabi, siapa lagi? Tuan-tuan ni, kita duk sebut merdeka, merdeka, merdeka. Kita kata kita dah merdeka dah. Belum. Yahudi dan Nasrani takkan memerdekakan kita sehinggalah kita ikut jejak langkah mereka. Tuan-tuan ingat bila mereka tu balik ke negara mereka, dia lupa kita lah kan? Tak, sebab tu dalam dunia ni ada negara-negara penjajah. Negara penjajah tu apa? Negara penjajah nama dia Portugal. Kita sebut Portugis. Ni negara penjajah. Lagi Spanyol. Lagi Perancis. Lagi Britain. British. Ini negara penjajah. Lagi Belanda, Holland, Netherlands. 5-6 buah negara ni tuan-tuan duk bedok dunia ni ikut suka dia apa? Perancis dapat Indochina, Vietnam, Laos, Kemboja, nama dia Indochina. Siapa perintah? Perancis. Yang Belanda pula ambil 16 buah negara, salah satu negaranya ialah Indonesia. Yang paling banyak sekali siapa dia? British. Inggris, beratus negara dia ambil. Sampai ke Jamaica, termasuk Malaysia dia ambil. Mai pula Belanda, mai pula Spanyol tuan-tuan. Nu dia sampai ke Amerika Selatan, sampai ke Amerika Utara, Spanyol. Hak dekat dengan kita dia ambil Filipina. Mai pula Portugis, dia ambil Goa, dia ambil Gujarat di India, dia ambil Melaka. Tuan-tuan, tuan-tuan ingat mereka ni mai ke tanah air kita ni cari rempah. Kedatangan Alfonso di Abu Kaki adalah untuk mencari rempah ratus dan menguasai perniagaan rempah ratus. Tuan-tuan ingat dia makan kari yang lagapas ke bubuk ni? Tuan-tuan ingat mereka ni ambil roti canai pergi cicah dengan kari ke? Roti jala dulu ni, heboh roti jala. Depa nak mengembangkan Islam, agama depa, nak mengembangkan agama mereka, nak memudarkan agama Islam. Sebab tu mana-mana negara yang dia jajah, kalau negara tu negara Islam, benda yang pertama dia buat, robohkan masjid, robohkan tanah perkuburan Islam, tinggalkan langsung, tak ada apa-apa langsung tanda-tanda Islam di negara tu. Contoh paling mudah, tuan-tuan pergi Melaka, habis ranak dia bagi. Kalau dia jajah tempat lain, dia tak kacau tuan-tuan. Dia jajah Indonesia, dia tak kacau Candi Borobudur, lantak dia, dia tak robohkan. Tapi dia mai tempat kita di Melaka, apa Portugis buat? Dia ambil batu-batu nisan orang Islam tu, dia buat tembok kota Famosa, buat gereja dia, bakar istana dia supaya tak nampak Islam ada di situ. Tapi kalau dia masuk negara-negara lain yang tak islami, yang dikuasai oleh orang bukan Islam, dikekalkan benda tu. Tembok besar Cina dia kekal, dia tak roboh apa pun tuan-tuan. Forbidden City dia kekalkan. Sebab apa? Yang tu bukan orang Islam buat. Dia nak bawa ajaran dia. Dan bila dia nak normalisasikan ajaran dia, adakah dia akan balik bila merdeka saja? Tidak. Sampai sekarang ajaran, pahaman dia sampai sekarang masih ada. Dan orang Islam, kata Nabi, akan ikut style mereka sejengkai demi sejengkai, sehasta demi sehasta, sampai dalam bab apa? Segala bab. Sampailah tadi bab isteri kahwin, suami dia buka baju dia, buka tudung dia, dipertontonkan kepada media, dipertonton kepada orang ramai. Ni budaya Yahudi tu kan? Dan kita ikut. Sebab tu kata Allah, udkhulu fis-silmi kaffah. Okey ustaz, makcik nak tanyalah. Ya makcik, macam orang perempuan ni langsung tak boleh, tak boleh pakai macam ketat-ketat ke apa, singkat-singkat apa semua. Makcik saja tanyalah. Boleh ha? Depan suami. Duduklah rumah. Tak pakai pom tak apa. Duduk di dapur seikan. Kucing tengok. Tak tahu dia tengok ikan ke dia tengok apa tahu.
Tutup segala pintu, tutup segala tingkap, pasang langsir semua, boh ekor. Dua-dua lelaki bini duk tak pakai apa, tak apa. Tengok TV, ceramah Ustaz Wadi. Elok tengok entah. Hang dengar ceramah Ustaz Wadi, hang pakai lagu ni, apa kejadah ni? Ustaz kata tak apa, tak apa. Bukan kata tak boleh langsung. Abang-abang nak pakai pada isteri skirt, beli. Bling-bling-bling pula skirt tu, tapi Arab. Saya tu pi Syria, Jordan. Lalu kat kedai-kedai dia teruki ni, ya Allah, baju jenis apa ni? Baju untuk orang perempuan. Buklik-klik-klik-klik lho. Kawan saya kata, beli ya, bagi kat rumah, tak payah. Pening kepala aku. Abang-abang kalau nak beli, beli, beli kat isteri. Malam-malam pakai itu. Kita balik tulis maghrib, pukul 10 dia pakai, tutup lampu. Geling-geling-geling, apa pula? Ni tenggiling ke apa ni? Tak apa untuk suami sendiri. Bukannya salah. Tapi makcik 65 orang tak apa salah. Pergi ke dapur, pakai skirt. Umur 65, laki 70. Laki-laki terkejut tengok laki bini dia pakai tu. Turun angin. Hai. Pasal apa? Kau rasa melugai pasal apa tau lah. Yang tak boleh jadi khalayak, yang tak bolehnya. Jadi abang-abang ni tolonglah. Ustaz, itu dengan suami kan, tak apa kan, dalam rumah kan, tak apa ni. Nak tanya kalau kata luar-luar ni, campur-campur perempuan dengan lelaki je, mana Ustaz? Duduk diam-diam dah lah makcik. Bagi lelaki-lelaki, kalau lelaki-lelaki tu nak menyanyi, bagi dia yang menyanyi. Dan saya juga nasihat pada abang-abang, kita selalu duduk kata orang perempuan tak boleh baju ketat. Yang abang pakai seluar ketat, tak apa pula. Tuan-tuan ingat, boleh ke lelaki-lelaki pakai seluar ketat, baju ketat nak nampak sado, pergi masuk perarakan hari kebangsaan gitu? Pasal siapa tak buat boroi sama boroi tu? Ni bubuh hak sado-sado ketat semua ni. Hak perempuan tengok tu, dia duduk bayang. Tu yang perempuan duduk ngorak, piwit, piwit. Rupa sebelah ada message, panggil saya ke? Kata dia. Jaga-jaga abang-abang. Abang-abang ni pun kalau pakai seluar ketat melekat, tang alat sulit tu pun nampak. Duk tergedik-gedik, duk ajar senar robik kat orang perempuan. Sama lah abang. Dia duk bangga ada six pack dia, dia masuk gym pula-pula. Orang perempuan tengok lain macam. Tambah dia duk bayangkan laki dia. Kita ni duk pakai baju macam tu, seluar pendek, baju tak pakai, seluar singkat, duk basuh motor Harley Davidson. Yang isteri dia duk tengok kita sadonya. Bulu dada ni dari pusat ni naik pergi ke muka. Oh, perempuan tengok kot lain. Mai laki dia pula, bulu apa pun tak ada lah Allah. Dia ni kena racun ke apa? Bulu apa pun tak naik. Jenis round up ke apa racun ni? Oh, abang-abang oi, jangan duk kata orang perempuan saja yang tabarus, jangan duk kata orang perempuan saja melekat berketat baju. Kita hak jantan ni pun. Cuma kita tak payahlah pakai purdah. Oh, laki pakai purdah. Sebab apa mak? Aku macam fobia tau. Orang tengok aku macam aku takut, takut dosa. Aku suka hal mak. Sebab tu ada setengah mazhab, laki-laki dia pasang janggut. Dan tak boleh buang jambang, janggut tak boleh buang. Sebab tu ada mazhab macam tu. Kita Syafi'i sejengkai, apa nama ni, segenggam. Hak mazhab lain tuduhan. Tuan-tuan, kita ingat dia beli sikat nama apa? Sikat janggut. Oh, sebab apa? Untuk tak menimbulkan perasaan sama-sama jantan. Sebab kalau ada juga hak laki-laki ni tuan-tuan, jantan tengok dia, dia bernafsu dengan jantan tu. Ada. Sebab tu mazhab-mazhab lain, Hanafi dan sebagainya, dia jaga dia, Hambali dia jaga jambang. Dah jambang banyak macam tu, laki-laki mana nak seronok? Pak, janggut naik sekali, lari kita.
Mai hak segak ni tuan-tuan, dia tengok sado kita laki-laki, dia jadi minat. Jadi minat duk pegang gitu. Nama apa? Zul. Zul laki. Hei, tak tahu nak habak. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, balik kepada tentang Dayus tadi ni. Kalau Nabi kata tak masuk syurga, patut kita kena takut dah tuan-tuan. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, balik sekali lagi tuan-tuan buka An-Nisa ayat 66. Ayat 66, ayat 67, ayat 68, ayat 69. Ada empat ayat ni tuan-tuan yang Allah Ta'ala sebut dalam salah satu ayat ini, siapa yang taat kepada Allah, siapa yang taat pada Rasulullah, mereka itu akan dibangkitkan di hari kiamat. Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, kata Allah. Siapa teman terbaik? Allah sebut dalam Quran. Siapa teman terbaik di hari kiamat? Empat kata Allah. Pertama, minan nabiyyin, isteri, ini apa nama, daripada nabi-nabi. Wasiddiqin, daripada orang yang benar. Wasyuhada, daripada yang syahid. Yang keempat, wasalihin. Empat ni tuan-tuan sebaik-baik teman di hari kiamat. Maka bagaimana kita nak dapat jadi teman mereka di hari kiamat? Taat pada Allah dan Rasul. Baik, nak taat pada Allah dan Rasul mudah. Okey, alhamdulillah ustaz. Saya semayang ustaz, tak pernah tinggal ustaz. Alhamdulillah. Sebelum bang, saya sampai dalam masjid. Saya tunggu ustaz punya taatnya saya pada Allah. Sebelum orang bang tu, saya mai dah. Oh, abang kerja apa? Saya bilai masjid. Oh, betul lah. Okey. Memang taat sungguh lah. Saya ustaz nak cakap lah ustaz, dah masuk puasa, waktu berbuka saya tak makan ke? Oh, pasal apa? Pasal apa? Dia kata, tuan punya kenderaan AKU 7124 ubah kedudukan kereta kerana menghalang kenderaan lain nak keluar. AKU 7124. Dia kata, ustaz, saya boleh buka puasa, saya tak buka lagi. Saya duduk bang tak. Apa kerja bilai juga lah. Memang saya bilai. Oh, hebatnya. Adakah tuan-tuan hebat macam tu? Belum. Belum lagi. Okay. Abang pergi umrah berapa kali ya? Tiga. Haji? Haji sekali. Oh, saya beriman, ustaz. Maklum? Oh, maklum beriman, ustaz. Oh, stokin maklum pakai kepala. Lepas tu baru maklum pakai jubah. Stokin saja sampai ke paha. Tebal kot. Ni stokin bola lelaki. Maklum pakai tu. Dia main bola lah. Tak main dah patah kaki. Maklum ambil stokin dia. Pakai dah. Oh, tebal lagi. Oh, alim sungguh maklum ni. Adakah kita ni alim? Adakah kita ni dah beriman? Belum. Buka dalam 66 sampai 69 tadi. Melainkan Allah Ta'ala test kamu. Allah Ta'ala kata apa? Uqtulu anfusakum. Kalau Allah kata bunuh diri kamu, awikhruju min diyar, ataupun diarah keluar daripada negeri kamu, adakah kamu sanggup buat? Oh, nampak tu. Tahap iman tu kata apa? Kata Allah, adakah bila Allah suruh kamu bunuh diri kamu sendiri, kamu sanggup? Jangan tuan-tuan bunuh diri pula. Ayat ni Allah bagi perumpamaan. Bunuh diri ni haram. Kalau Allah kata kamu tinggalkan negeri kamu sekarang, kamu sanggup tak tinggal? Tahap macam tu iman akan diuji tuan-tuan. 9 bulan isteri mengandungkan anak dengan susah payah beranak, dengan susah payah sakit, tiba-tiba Allah kata, ambil anak kamu, bubuh dalam kotak dan hanyutkan dalam sungai. Makcik sanggup buat? Akak-akak sanggup buat? Tengah duduk nyusu budak ni, Allah kata, mangah oi, bubuh dalam kotak, hanyut sungai. Kita nak kata apa pada perintah? Amboi, kita duduk teruk-teruk mengandung, senang-senang suruh puang pula. Allah pernah test pada mak Nabi Musa. Mak Nabi Musa buat. Itulah nama iman. Takkan Allah nak nyusahkan mak dia. Buat dulu. Allah kata pada Siti Maryam,
Datang Jibril, hey Maryam, Allah pilih kamu untuk mengandungkan seorang manusia yang sangat mulia. Ada Siti Maryam kata, tak mau lah. Orang anak lelok jadi nak darah, mengandung pula. Seorang kata pula tu, satu netizen bawang semua, seorang kutuk aku lah tu. Ada Maryam cakap macam tu. Dia mengandung tuan-tuan. Sosok kata mengandung satu negeri kutuk dia. Cuba tengok tuan-tuan tengok. Satu bapa sayang pada anak. Tengah duk seronok main dengan anak, datang perintah Allah, semelih anak. Nama dia Nabi Ibrahim. Dan anak tu pula bila kata nak kena semelih, mai buat apa perintah Tuhan. Anak pula tak kata kat Nabi Ibrahim tu lepak, tidur tak basuh kaki. Main ngigau semelih orang lah apa lah. Tak pula entah dia. Inilah nama dia iman. Allah dia akan uji kita dengan satu benda. Allah nak tengok hang sanggup tak buat demi Tuhan hang. Tuan-tuan, macam itulah Allah Ta'ala uji orang perempuan. Allah Ta'ala uji pada orang perempuan ni berat. Kena mengandung, kena beranak, kena menyusu anak. Tadi saya nak mai tadi ada satu perempuan, dia kata, ustaz doa apa nak bagi kat kakak saya ni? Dia baru beranak, air susu tak ada. Saya kata, pi menguruk, pas 3 hari menguruk, lega. InsyaAllah kena cari bidan hak pandai nak ngurut lepas salin lah ni. Bidan hak tak reti, bidan pisiku majik tu. Ada orang ngurut pisiku orang kandung, orang beranak ha, nak bagi mati dia bentan ke apa meriam tak ni pisiku entah. Ada pula hak pi ngurut guna kayu, yang tu nak bagi putih urat. Abang-abang oi, kena dia uruk guna kayu. Kayu benar licin lah. Ni nak nguruk ni, ha? Nak nguruk ustaz tak payah. Pinggurang tak. Mana boleh guna kayu hantainya sampai putih urat. Tuan-tuan yang saya hormati. Dalam banyak-banyak benda yang Allah Ta'ala bagi pada orang perempuan ni. Yang ni kena buat, yang tu kena buat, yang ni kena buat. Tiba-tiba Allah Ta'ala kata, yang ni tak boleh buat. Apa dia? Mendedahkan aurat. Apa dia? Tabarruj. Apa dia? Memasukkan laki-laki lain dalam rumah tanpa izin. Kemudian berseronok bergaul sampailah jadi perbuatan yang haram. Maka di sini tuan-tuan, Yahudi main peranan, Nasrani main peranan. Nama dia apa? Wanita moden. Sekarang berapa banyak negara-negara tuan-tuan yang dah ikut dengan alasan moden. Ada negara Arab yang dah tak wajibkan orang perempuan pakai burqa. Dia suruh perempuan buka tudung dan perempuan tidak lagi diwajibkan menutup aurat. Pakat buka habis tuan-tuan pergi kedai rambut, gunting semua. Nak bagi rambut, dia kata, kami selama ni duk tertindas. Hari ni dah buka bebas. Ada negara Arab hari ni yang membuka pantai dan membenarkan orang berbikini di pantai mereka. Sebab tu Islam bukan letak pada Arab. Islam tu ambil pada Nabi. Tuan-tuan tengok pada orang Arab, mereka teruk dah kita. Dah ada pantai tuan-tuan dibenarkan untuk berbikini. Allah. Dan mereka menggunakan media sehebat-hebat media. Dia ambil gambar anak kita, dia ambil video isteri kita, dimuatkan dan dapat like banyak, like banyak, like banyak, menimbulkan kesukaan pada orang perempuan. Lama-lama kita pun sebagai suami jadi suka. Abang tengok abang tu, orang duk tengok gambar cek. Loh abang Ustaz Kazim pun tengok kok loh. Tuan-tuan yang saya hormati, jaga-jaga. Allah Ta'ala uji kita dengan isteri kita kadang-kadang melawan. Kita kata dah, abang tak suka hang pakai kain belah. Hang duk keluar rumah tu pakai kain belah, nampak sampai ke paha, abang tak suka, haram. Kira abang. Ada abang bagi duit kat cek. Gaji abang pun tak cukup. Sewa rumah cek, sewa kereta cek, elektrik, ayam semua cek. Abang buat apa? Orang pakai lagu ni pun tak boleh, haram, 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 haram. Kalau kita abang bayar rumah semua, senyap.
Tak apalah hang pakai 8 pun jadi bayar rumah. Itulah nama dia dayus. Abang-abang jaga sungguh. Orang duk tanya saya, wartawan duk tanya saya, ustaz boleh tak bawa gambar isteri ustaz kita buat cover majalah apa semua? Tak. Tak mau. Tak mau. Bayangkan tuan-tuan, majalah Nona cover dia muka saya. Majalah Nona, tapi saya duduk depan lu tu sengih keju Melayu. Wartawan kata boleh ustaz ambil gambar isteri ustaz? No. Tak. Kalau dia pakai purdah pun no. Sebab hari ni orang perempuan pakai purdah tapi bulu kening. Bulu kening duduk cabut, duduk tarah. Apa makna pakai purdah? Ada perempuan pakai purdah, mata dia pula dia bubuh kontak sana, lens sini, sat biru, sat coklat. Apa makna pakai purdah? Kita boleh duduk bayang, aku tengok mata dia buku dah hari macam mana rupa dia pula. Pakai duduk nak tengok muka isteri dia, dia buka tuan-tuan, ada misai lari kita. Patut dia pakai purdah, rupa ada misai. Jadi kalau bolehlah tuan-tuan yang saya hormati, kalau kita pegang kepada hadis ni, jaga elok-elok isteri kita, tanggungjawab. Yang kedua, isteri kita pun tak payah jaga ustaz. Isteri saya muslimat, dia yang duk buat kuliah ustaz, sarung lengan ni ustaz ni sampai ke siku ustaz. Oh baguslah. Isteri saya ustaz, dia pakai tudung ustaz, tudung kekek, dagu ni tak nampak ustaz, tahu tudung kekek tutup dagu ustaz. Isteri saya dia baik ustaz, alhamdulillah. Dia pakai celak ni ustaz, berat habis tak angkat mata lah, punya berat celak tu. Memang baik ustaz. Oh. Tasbih ni bukan kata dekat tangan ustaz, di spek mata pun tasbih. Tu bukan tasbih tak oi ni, rantai supaya tak jatuh. Oh ingat tasbih. Jadi hak isteri saya tak gaduh kan. Tuan-tuan, no, hak mai anak dara kita, yang ni yang kita kena gaduh. Yang kita gagal sekarang ni tang mana? Tang anak dara. Tiga tan tiga dah mai haid. Dia dah jenis enam mai dah. Dia keluar daripada rumah pakai t-shirt, pakai seluar jean, pakai tudung tiga segi, naik motor. Oi mana? Mak suruh pergi kedai beli apa? Beli toyu. Beli kat ayah ni ubat sikit tiga pening, pening kaki tiga, pening kepala ni. Tuan-tuan abang ambil duit suruh dia beli ubat kaki tiga, cat kaki tiga. Tuan-tuan tak tegak pun dia apa ni. Pergi mana? Pergi kedai mak suruh beli kicap. Pasal apa pakai t-shirt? Dekat pan tu ya, masuk tutup aurat. Tuan-tuan tu ayah pergi ya, dah suruh kita pergi beli pakai ni, pakai ni buat pergi beli pun tutup pintu tak keluar pergi ke maghrib, tegak suruh pakai tutup aurat ya. Anak-anak marah, tu cabaran kita. Dah merajuk pula, pergi lah ambil kata tu merajuk, beli seorang kat pak, pergi menolong anak dara tu pakai t-shirt. Pak tak larang pun, itulah nama dia dayus. Hak isteri tadi clear dah, tak apa dah. Isteri dengan tudung labuh, isteri kita keluar rumah tak ada apa lain baju. Tuan-tuan tak nak kira. Tudung, anak tudung, sarung lengan. Sarung lengan dua. Tu sarung dada. Sarung dada besi pula. Akak-akak eh, elok lah pakai sarung dada. Kalau boleh buat zip pocket, senang buh duit tu. Tua ke muda ke pakai bra tu ada hak zip, buh duit dalam tu, orang tak ragu lah. Sungguh kan, lu jalan lengok-lengok-lengok pergi market kena ragu lah. Kalau akak-akak duduk dalam tu, siapa nak ragu? Cuma masalah bila nak bayar. Oh, bayar tau.
ni 16 ringgit lah bagu pang. Sat spray lock aku tu. Lagi orang tengok aku beliak mata tak pernah faham, tak faham sudah. Isteri kita duk ada 8 lai tak kurang. Daripada seluar kecil dia, kain dalam dia, kain luar dia. Yang anak perempuan kita apa lai? Seluar jean dia, t-shirt dia, tudung dia. Kadang-kadang tak apa tudung. Budak lagi ustaz. Oi. Baru tingkat 3. Tak ada cukup umur. Oi. Cukup dah lah. Ustaz pekak. Tadi saya kata dah ada 12 tahun dia main dah. Ha, kalau itu dia cukup umur. Akak dan abang kena bertanggungjawab. Sekarang ni Yahudi Nasrani duk target budak macam ni. Kalau mak hang paksa sangat, hang lari pada rumah. Gaduh apa? Lawannya orang tua tu. Wah, tu dia tuan-tuan. Dia berduk main. Ni fashion. Mak hang tahu apa fashion. Ni zaman Korea. Mak hang ni zaman Ar-Azmi. Dia mari fashion. Dia buat benda-benda tu tuan-tuan. Dia bukan setakat fashion pada pakaian. Dia buat satu budaya. Setiap tahun dia buat budaya. Dia mari budaya 50-an. Dia mari tango. Skirt jenis gaun hak labu. Pakai duk melari tango. Mari zaman 60-an. Gitar rancak. Habis anak-anak kita pakai-pakai skirt. Yang laki-laki pula pakai kot 3-4 lapis. Anak dara kita pula pakai. Allah. Itu 60-an. Tuan-tuan boleh tengok cerita P. Ramlee. Tahun 60-an punya filem tuan-tuan. Allah, saya lupa filem apa. Punya teruk filem. Sarimah berlakon, P. Ramlee berlakon, Arman Yadi berlakon. Tak sesuai dia tengok. Pakai punya seksi. Zaman 60-an dia ubah anak-anak gadis kita jadi macam tu. Mai 70-an pula budaya seks bebas, budaya pakaian hippies Woodstock. Mai 80-an di jenis rambut panjang pula, baju koyak rabak, seluar koyak rabak, nama dia rock. Mai zaman 90-an tuan-tuan, dia mari pula zaman rap. Mari zaman 2000-an kita pun naik pening. Ada yang LGBT main buat konsert tempat kita. Ada zaman hak laki jadi pondan, hak laki jadi pondan, hak perempuan jadi laki. Sampai pada satu tahap perempuan pakai kain ihram pi buat tawaf. Jadi laki-laki potong rambut pendek buat tawaf. Dia perempuan berpakaian lelaki di Masjidil Haram depan Kaabah. Orang Perak pula tu. Allah. Saya hari ni nak mengaku Perak pun tak bergama lah. Dia boleh buka baju depan orang ramai. Saya hafal Quran. Saya pernah hafal Quran. Perempuan tuan-tuan. Dia buka tudung, buka baju. Ha, sekarang Perak juga. Aduh. Sik baik Perak dapat nombor 2. Perak. Ada hak mah. Kita tak tahu negeri mana pula mah tuan-tuan. Inilah zaman yang Allah Ta'ala uji anak-anak kita. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Abang-abang, jom kita tegah dengan anak kita. Saya tak katalah saya didik anak saya bagus dah, tapi saya tegas. Baik laki, baik perempuan, saya tegas. Anak dara saya tanya, dah ada boyfriend belum? Tak ada ayah. Kalau ada bagi tahu. Jangan duk jumpa, jangan duk dating, jangan duk buat apa. Mengaji sampai habis tu. Kalau gatal nak nikah bagi tahu. Saya cakap tuan-tuan. Baru ni ada satu perempuan telefon isteri saya. Ustazah, boleh tak nak berkenalan dengan anak ustazah? Saya ambil. Tak payah. Duk ni dia. Anak saya sekolah lagi. Tak habis lagi mengaji. Hanya dengan kacau dia. Tak apa. Saya lagi hampuan nak pergi nikah tu. Saya kan geduh apa. Nikah tak habis, ngaji tak habis ke apa kan, nikah. Sebab Nabi kata ada benda yang tergesa-gesa. Dan tergesa-gesa tu daripada syaitan. Melainkan beberapa perkara. Dia tak dikira gopoh.
Pertama, mayat kalau sudah ada, siapkan dia, kebumikan, dah ready apa, tanam jelah. Yang tu tak gopo. Mati pukul 8 malam, 9 pagi esok tanam. Nak tunggu apa lagi? Dah kita nak, kalau boleh nak tunggu lepas sembahyang jemaah. Tunggu apa lagi pukul sembahyang pukul 2? Pukul 9 jalan. Dah nak tunggu anak dia balik. Anak dia duduk mana? Duduk di Sarawak. Bila dah sampai? Lusa. Tunggu. Sohan tunggu. Kau tak apa? Ambil teruk sangat tuan. Mayat jalan. Nak tunggu apa lagi? Dia mati 8 malam. Saya pergi ziarah. Ingatkan dah ke bumi dah. Sampai-sampai mayat duduk tengah rumah. Pukul 3 petang. Loh, awak tak mandi lagi. Hari ni ada 3 mayat lah. Ini ustazah tu duduk giliang. Mak saya ni hak nombor 3. Lambat sikit lah. Tak pasal apa hampa tak bagi mandi. Nak mandi tak, tak, tak pandai lah. Tak pandai apa-apa. Hang pernah mandi wajib tak? Pernah. Hang gitulah mandi mak hang. Tak pandai lah. Tak apa. Pi mandi cepat. Dulu masjid buat kursus mandi, hang tak mai. Yang mai kursus mandi mayat ni semua hak nak jadi jenazah masalah. Mari belajar mandi mayat lagu mana adik-adik oi. Mai belajar masjid tu buat kursus. Kalau boleh jadi mayat pelakon. Saya buat tentang baru ni saya mandikan. Siapa mati baru ni? Mawi. Saya mandikan. Dalam filem tu lah dia. Saya berlakon filem dengan dia. Dia mati. Saya mandi mayat dia dalam filem tu. Saya ambil paip simbah lah hidung. Batuk kongkang-kongkang. Datuk, kita berlakon je Datuk. Tak kira bila. Nak buat penuh perasaan ni Mawi. Han duduk diam. Adik-adik, oi. Takut apa dengan mandi mayat? Mandi mayat lah paling senang. Mandi budak menjerit. Mandi budak duduk percik ayak. Mandi cucu duduk tepuk. Mana ada mandi mayat dia melawan? Siram ada dia marah kita apa masuk hidung ada tuan mai kita nak angkat kepala nak tekan perut sikit angkat naik kepala sikit ada dia marah kita apa main-main kepala ada tuan tak ada tuan jom yang kedua anak dara bila dah sampai kufu dia bagi menikah supaya orang jaga anak kita dan supaya terpelihara anak kita. Panggil suami tu elok-elok. Jantan tu. Panggil dia. Betul kamu nak menikah dengan anak pakcik? Ya. Okey. Jangan tanya kerja apa. Kita tak habis-habis tanya kerja apa. Kereta pakai? Pakai Proton. X70 kan? Dah hak kecil tu 50. Okey lah. X50 boleh kau lihat lah. Boleh lah bang. Bini duk cakap kat boleh langsir tu. Hak X50 dia tanya tuan-tuan. Pi tanya dulu hang tahu tak bila hang nikah dengan anak pak cik hang kena jaga dia jangan bagi dia buat dosa. Basuh. Lepas-lepas akad nikah tu panggil isteri, panggil menantu kita duk rakam. Ingat. Pak tak pernah dedahkan aurat anak pak ni pada khalayak. Hang tolong jaga anak pak. Pak tak pernah bagi dia makan benda haram. Hang jangan duk bagi suap rasuah kat dia pula. Pak tak pernah bagi dia ni pegang orang jantan pegang dia. Hang sebagai lelaki jangan duk biar isteri hang ni jantan pegang dia. Cakap tuan-tuan. Selepas tu. Rakam rekod. Tiap-tiap kali menantu balik pasang kat TV. Tengok balik. Kita kadang-kadang kita dah lepas-lepas tu lepas. Bila kita marah sekali lagi dia tak balik, duit elang tak bagi, menantu tak balik, isteri kita marah. Itulah abang. Kata nasihat-nasihat apa? Lah 2 bulan tak bagi dah duit. Nak bayar isteri lagu mana ni? Duk kira isteri dia tak habis-habis. Tuan-tuan yang saya hormati, yang paling saya takut sekarang ni tuan-tuan anak dara. Yang kena tangkap dengan jantan 3-4 orang sebilik. Umur 14, umur 15. Orang pergi sambut raya merdeka. Dia pula pergi sambut dalam hotel. Kita tak pernah tanya ke anak pergi mana, hang pergi mana. Kena jaga tuan-tuan.
Jangan duk bagi bebas sangat. Sebab Allah pesan pada kita ni. Jadi kalau anak kita tu ada kawan, bagi dia nikah. Umur 18 pun tak apa. Tapi hari ni orang kata, ambil 18, saya nak jadi apa? Saya kena tinggal dengan lelaki, saya nikah silmak pula dah. Tak usah kira apa tu. Selamatkan dia dulu. Selamatkan anak dara kita, tuan-tuan. Saya jumpa banyak, tuan-tuan. Oi. Yang kita duk sebut ringan-ringan tu biasa. Ringan-ringan tu biasa, tuan-tuan. Oi. Ini hak lebih luar biasa. Atas alasan bertunang. Atas alasan dah nak kahwin. Saya 32 tahun ceramah, tuan-tuan. 32 tahun saya ceramah. Berapa ribu orang jumpa saya. Berapa banyak kes saya tengok, tuan-tuan. Ada belum kahwin, duduk di Kuala Lumpur. Depa duduk serumah. Duduk serumah tak kahwin. Sewa apartmen. Sewa kondominium. Bila kita pi rumah anak kita, jantan tu keluar. Seolah-olah anak kita duduk seorang. Ha, duduk seorang, leham. Duduk seorang, pak eh. Ni boleh bayar sewa? Boleh, ha, cik buat OT. Pak ni balik, jantan tu main balik. Kalau dengan orang Melayu tak apa lagi. No, orang daripada Afrika. Tuan-tuan tak susah hati anaknya tu. Rupa-rupanya, Afrika ni bela dia jadi scammer yang duduk telefon tuan-tuan tu. Perempuan yang duduk telefon kita tu, ha, makcik, ha, boleh cakap dengan Rugayah binti binti Muhammad, ha, makcik lah, ha, makcik ya, makcik saya daripada mahkamah, makcik ya, oh, siapa entah, makcik tak ambil rasuah ya, tak? Ni bukan masalah rasuah ni makcik, makcik ada saman tertunggak lah. Eh makcik tak tahu saman tahu mana pula, ha, makcik harap tenang ya, makcik jangan tenang ya, boleh saya dapatkan nombor IC makcik? Rupanya anak dia, tuan-tuan. Orang kita, bangsa kita. Tuan-tuan kena tanya tengok anak sekali balik BMW. Hang ni kerja apa? Rupa scammer. Jadi tali barut puak-puak ni. Jaga-jaga. Dia kata ayah saya menega ayah weh. Oh hang nega ni, oh nega, nak harap gaji tak cukup ayah weh. Cik duk menega. Ha, menega tiap-tiap hari ke apa? Menega tak tiap-tiap hari ke lah. Susah dapat bekalan ayah. Cik menega hari Ahad, hari Selasa, hari Khamis, hari Sabtu, hari Jumaat, hari Rabu. Tu bukan tiap-tiap hari ke? Ha, lebih kurang tu. Rupa-rupanya tuan-tuan, dia jadi pelacur. GRO. Dia duk bagi duit kita tiap-tiap bulan tu, duit haram. Allahu Akbar. Jadi akak-akak, abang-abang, sekali-sekala buatlah spot check apa anak kita buat. Dan kita kena berani cakap no. Suruh dia berhenti. Haram. Benda-benda yang haram kena kata haram. Mak hang tak bagi duit kat mak pun tak apa, leha oi. Hang jangan jadi penyanyi kelab malam ke penyanyi apa, mak tak mau orang duk tengok punggung hang. Orang duk tengok hang gelek tu, mak tak mau. Mak, duit tu lah yang saya hantar mak buat umrah. Tak apalah, nanti mak jual tanah, mak bayar balik, mak tak mau. Jangan kita kata, duit tu lah yang bawa mak dengan ayah pergi Mekah itu, mak. Tak apa. Tak jadi halai dengan benda tu, tuan-tuan. Haram. Saya buat satu program TV. Orang yang dah taubat, orang yang dah hijrah ni, tuan-tuan. Satu pelakon tengah duk top perempuan. Dia menikah, laki dia kata stop jadi pelakon. Padahal pelakon terbaik, stop. Gambar-gambar apa semua ni buang habis. Baju-baju hak seksi ni bakar habis. Itu saya tanya dia, kau buat apa sekarang? Saya sekarang duduk di kampung, ternak ayam, ternak ikan, bela ikan dan tanam sayur-sayuran. Akak dah tak berlakon. Tak ada tawaran berlakon sekarang. Dia menangis. Jangan sebut, Ustaz. Dulu, Ustaz, saya tak nak sebut. Saya berdosa, Ustaz. Ya Allah. Oh, menangis pula dah. Saya sudah hati lah. Laki duduk tengok lagu tu. Ya. Sekarang dia berhenti sungguh dah jadi pelakon. Gambar-gambar dia mendedahkan dulu. Semua laki dia suruh buang.
Laki dia suruh bela ikan, laki dia suruh bela ayam, laki dia suruh bela buat kebun sayur. Depa laki bini jaga tuan. Tak berlakon apa dah. Kalau saya sebut nama dia tuan-tuan kenaik. Tak ada lah tuan-tuan. Suami dia takut jadi dayus. Abang-abang yang mana ada duit pergi menikah dengan artis, suruh mereka bela ya. Selamatkan mereka tuan-tuan. Itulah guna dia. Kawan ni duduk di kampung, dapatlah duduk bela kampung. Ustaz jangan, jangan tanya lagi apa berlakon ustaz. Saya pun tanya dekat dia, sekarang ayam harga RM1 sekilo kak? Yang tu saya tanya tuan-tuan. Dia tak bagi tanya bab benda dia. Tak bagi tanya bab tu, saya tanya bab ayam pun RM1 sekilo. Ada satu lagi pelawak perempuan. Pelawak perempuan. Asyik berlakon melawak. Pakai tudung, pakai perudah. Kau buat apa sekarang? Saya dah taubat ustaz, saya tak nak. Siapa suruh taubat? Saya suruh taubat sebab Allah suruh taubat. Siapa yang menggalakkan kau taubat? Suami saya ustaz. Dia tak nak jadi dayus. Dia kata nanti tak cium bau syurga ustaz. Sekarang akak buat apa? Sepanjang saya temubual dengan dia tuan-tuan, dia tak tengok muka saya, dia tak tengok kamera, dia tunduk di bawah. Saya sekarang meniaga ustaz, barang-barang umrah haji. Saya tak buat. Tak angkat kepala langsung. Lalas saya tunduk kepala saya. Kak sekarang buat apa? Saya tengok lagi. Kita ni akak-akak kalau dapat suami macam tu untung. Dia jaga kita untuk masuk syurga. Itulah abang-abang. Jom jaga isteri kita. Supaya kita boleh jumpa dengan mereka dalam syurga. Seperti yang Allah sebut dalam surah At-Tur. Ayat 21 sampai ayat 28. Isteri, suami, anak-anak, mak bapak boleh jumpa balik dalam syurga. Dalam satu istana. Dengan syarat ketika hidup di dunia dulu, kamu jaga mereka. Jangan buat dosa. Kita berkumpul balik dengan keluarga kita dalam syurga. Mudah-mudahan itulah impian kita yang kita selalu sebut til jannah, ambil daripada surah At-Tur ayat 21 sampai ayat yang ke-26 tadi insya-Allah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa tuan-tuan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.